So, summer transfer window pun dah tutup dah. So, kita nak tengok 10 pasukan yang spend paling banyak dalam transfer window kali ini. Assalamualaikum dan selamat datang ke Palang Bola Studio. So, summer transfer pun dah habis. Kita nak tengok 10 pasukan yang spend paling banyak dalam transfer window kali ini. Banyak sebenarnya topik yang kita nak kupas pada minggu ni. Tapi itulah next video nantilah. Kita nak tengok group stage UCL. Kita nak tengok pasukan mana yang paling bijak dalam summer transfer kali ini. Dan banyak lagi lah. Tapi kita nak tengok dulu 10 pasukan yang paling banyak spend pada transfer kali ini. So memang kau-kau lah 10 team spend. Kita tak mau cakap banyak, kita masuk nombor 10 dulu. Nombor 10 apa tengok pasukan mana? Iaitu pasukan daripada Arab Saudi, pasukan Cristiano Ronaldo, iaitu pasukan Al Nass. Dekat tangga ke-10 dengan nilai 165.1 juta euro, pasukan Al Nass telah menghabiskan duit itu untuk mendapatkan 6 pemain bintang. Yang mana kalau hangpa nak tahu, 6-6 pemain ini adalah daripada Eropah. Pemain yang paling mahir mereka berjaya dapatkan adalah Otavio daripada pasukan Porto dengan nilai 60 juta euro. Lain-lain lagi 5 player mereka dapatkan tu adalah Sadio Mane, Aymeric Laporte, Checo Fofana daripada Lens, Marcelo Brozovic dan juga last sekali Alex Telles. So memang kita tahu pasukan daripada Arab Saudi musim ni memang gila-gila spend mereka, dan pasukan Al Nass tercatat dalam 10 pasukan yang paling spend banyak kali ni. Tapi yang merisaukan, mereka ni tak jana langsung keuntungan dalam hasil penjualan mereka. Sebab mereka tak jual mana-mana player, mereka just lepaskan secara free transfer je. Nombor 9 adalah pasukan Liverpool daripada EPL. Macam kita tahu, Liverpool musim ni ada midfield revolution. Dalam sama kali ni, mereka tak cari striker, mereka tak cari defend, mereka cari midfield je. Dan akhirnya Klopp berjaya sok 4 midfield, iaitu Wataru Endo, Ryan Gravenberg, Alexis McAllister dan juga Dominic Szoboszlai. Dan pemain yang paling mahal mereka berjaya dapatkan adalah Dominic Szoboszlai lah, yang berharga 70 juta euro. So dekat tangga ke-9 ni, Liverpool telah menghabiskan sebanyak 172 juta euro. Walaupun aku rasa spend mereka tu agak tinggi juga. Tapi kalau tengok pemain-pemain dengan kualiti yang mereka dapat, macam McAllister, Szoboszlai, Gravenberg, aku boleh kata pemain yang mereka dapatkan ni adalah pemain berkualiti jugalah. Dengan harga yang berpatutan. Tak terlalu mahal, tak terlalu murah. Dan Liverpool pun ada jana keuntungan juga, tapi tak banyak lah. Tapi okey jugalah, 60 juta euro dengan hasil penjualan Fabinho ke pasukan Al-Ittihad dan juga Jordan Henderson ke pasukan Al-Ittihad. Yang lain-lain tu semua free transfer je keluar. So nombor 8, memintas pasukan Liverpool adalah pasukan daripada Arab Saudi sekali lagi, iaitu pasukan Al-Ahli. Al-Ahli telah menghabiskan lebih 12 juta euro daripada apa yang Liverpool spend pada musim ni, iaitu 184 juta euro. Al-Ahli pada transfer kali ini memang kau-kau jugalah mereka spend. Mereka dapatkan 12 orang player. Tapi kalau beli itu lebih kurang dalam 8 player. Yang lain-lain tu free transfer lah. Termasuk Roberto Firmino daripada Liverpool dapat dapat free je. Pemain yang paling mahal mereka spend pada kali ini adalah Gabriel Vega. Pemain yang sangat muda tapi memilih untuk ke pasukan Al-Ahli dengan nilai 40 juta euro. Lain-lain mereka dapatkan Riyad Mahrez 35 juta daripada pasukan City. Roger Ibanez daripada pasukan Roma. Alexis Maximin 27 juta daripada pasukan Newcastle. Mary Demiral, Edward Mendy, Frank Kessie. Dan last sekali, pemain yang mereka beli adalah Bassam Al-Huraish yang hanya bernilai 983,000 sahaja. Tapi pemain paling mahal mereka beli adalah Gabriel Vega. Mereka pun sama macam pasukan Al Nass juga daripada segi hasil penjualan. Mereka ni tak ada pendapatan langsung daripada segi penjualan. Semua mereka lepaskan secara free transfer sahaja. So agak merisaukan sikit lah. Tapi tak apalah, mereka Pak Arab, mereka kaya, tak ada masalah lah. So kita masuk ke pasukan nombor 7. Sinonim dengan nombor 7 semestinya lah Manchester United. Bukan setakat duduk dekat tangga ke-7, Manchester United juga sign 7 pemain dalam summer transfer kali ini. Summer transfer kali ini Manchester United telah habiskan sebanyak 206.7 juta euro. Iaitu kalau dalam list ni pasukan pertama yang capai nilai 200 juta. Melebihi pasukan Al-Ahli tadi. Signing termahal Manchester United semestinya lah adalah Rasmus Hojlund yang bernilai 75 juta euro. Lain-lain pembelian adalah Mason Mount daripada pasukan Chelsea yang bernilai 64 juta euro. Yang ketiga adalah Andre Onana daripada pasukan Inter Milan yang bernilai 52 juta euro. Yang keempat adalah Sofyan Amrabat yang betul-betul baru main dekat Manchester United. Tapi secara pinjaman je, tapi memang Manchester United akan beli pada hujung musim nanti dengan nilai tak silap aku 25 juta euro. Lain-lain saya ni adalah Atal Bayedir, 5 juta, Johnny Evans yang secara free transfer je. Dan seorang lagi Sergio Reguilon main secara loan je dekat Manchester United. Manchester United juga berjaya buat keuntungan sebanyak 55 juta euro lah. Walaupun tu adalah jumlah yang sikit, Manchester United banyak jual player-player muda mereka dengan harga sangat murah. Contoh macam Zidane Akbar dia jual dengan murah. Matej Kovar jual dekat Pascal Leverkusen dengan harga 5 juta euro sahaja. Tapi Manchester United juga dapat income daripada penjualan Dean Henderson dengan nilai 17.5 juta euro, iaitu income tertinggi Manchester United pada transfer kali ini.
Anthony Elanga pun boleh kata not bad jugalah nilai transfer tu, iaitu 17.5 juta euro. Selain tu ada juga Manchester United jual Fred, Tadan Maggi dan banyak lagi lah. Yang lain-lain tu lepaskan secara free transfer lah. Termasuk juga Greywood, tapi Greywood dia pergi ke pasukan Getafe secara pinjaman sahaja. Dan ada potensi untuk balik ke pasukan Manchester United. Nombor 6, aku boleh kata surprisingly lah sebab pasukan ni tak selalu spend dalam summer transfer. Tapi under Michael Arteta, Arsenal spend dengan cukup banyak dan berada di tangga ke-6 pada kali ini. Dengan menghabiskan sebanyak 234.9 juta euro, Arsenal telah berjaya mendapatkan 4 orang player, iaitu dengan signing temahan mereka yang bernilai 116 juta euro iaitu Declan Rice. Yang kedua, Kai Havertz yang bernilai 75 juta euro. Lagi mahal lagi daripada Szoboszlai, lagi mahal daripada Mount, sama harga dengan Højlund. Yang ketiga, Jurrien Timber. Sayanglah walaupun main dengan harga 40 juta dan menunjukkan performa yang promising, tapi member kena ACL pula. Yang keempat, mereka loan David Raya dan hujung musim nanti mereka akan beli sebab FFP lah. Sebab itulah mereka loan dulu. Dan walaupun mereka ni spend tinggi, pendapatan Arsenal kali ni aku boleh kata okey jugalah. Sebab mereka ni berjaya dapatkan 67.9 juta euro dengan hasil penjualan tertinggi mereka iaitu Florian Balogun ke pasukan Monaco. Aku sayang sebenarnya mereka jual Florian Balogun ni sebab member ni memang talented. Tapi itulah, biarlah dia perform dekat pasukan Monaco, lepas tu meletup, lepas tu pindah ke mana-mana kelab. Yang lain-lain penjualan, mereka jual Xhaka ke pasukan Leverkusen, Matt Turner jual 8 juta ke pasukan Nottingham Forest, mereka jual Pablo Mari, Austin Trusty dan banyak lagi lah mereka lepaskan secara free transfer. Tapi Arsenal boleh kata mereka ni gagal menjual beberapa player yang mereka memang nak jual, seperti player macam Nicolas Pepe memang mereka nak keluarkan, tapi mereka tak sempat nak cari pembeli pada penghujung transfer. Tapi okey lah, not bad lah, 67 juta euro mereka dapatkan hasil daripada penjualan player. Nombor 5, sebenarnya aku tak sangka dengan pasukan ni duduk dekat tangga kelima tau. Sebab mereka sama transfer kali ni, mereka ni buat kerja diam-diam je. Tak ada rumor, tak ada apa, tiba-tiba beli player. Tak ada rumor, beli player. Rumor mereka tak ada lah kuat macam rumor Liverpool ke, rumor MU ke, Arsenal ke. Tapi mereka ni duduk dekat tangga kelima, iaitu pasukan Manchester City. Manchester City telah menghabiskan sebanyak 241 juta euro tau untuk dapatkan 4 player juga macam Arsenal tadi. Dengan signing temahan mereka adalah Josko Gvardiol daripada pasukan Leipzig. Memang centre back yang berbakat besar. Sebenarnya harga dia ni mahal lagi lah. Tapi Pep bagi tahu terima kasih dekat Messi sebab dekat World Cup tunjukkan Gvardiol ni level yang lagi rendah. So mereka dapatlah dengan harga 90 juta euro walaupun mahal. Tapi okey lah kan, tak jadi centre back termahal dunia. Dan ni Maguire masih lagi memegang carta sebagai centre back termahal dekat dunia. Pemain kedua yang City beli adalah Matheus Nunes daripada pasukan Wolves dengan nilai 62 juta euro. Yang ketiga adalah Jeremy Doku daripada pasukan Rennes dengan nilai 60 juta euro. Yang keempat, aku boleh kata signing yang agak murah lah dan sangat-sangat berbaloi untuk City, iaitu Mateo Kovacic yang bernilai 30 juta euro. Kalau apa perasan kan, aku bukanlah nak skeptikal dengan Manchester City. Tapi media ni, kalau Manchester City beli player dengan harga yang mahal, mereka diam je. Cuba kalau MU beli player dengan harga yang mahal, bukan MU sajalah. MU ke, Liverpool ke, Arsenal ke, yang ada fanbase yang besar, beli player yang dengan mahal, mereka ni akan hype gila lah. Mereka akan letak harga lah, mereka akan letak prestasi lah. Satu game tak perform pun mereka best lah. MC kalau mereka beli, tengok mereka beli Gvardiol dengan harga 90 juta. Mereka diam je, mereka tak ada kata banyak-banyak pun. Mereka beli Matheus Nunes yang overpriced daripada harga 40 juta kepada 60 juta. Mereka tak kata apa pun. Aku bukan nak skeptikal, tapi media memang nampak berat sebelah lah. Bukan berat sebelah maksudnya apa, tapi mereka ni macam biar aja pasukan Manchester City ni. Sebab mereka tahu, kalau mereka cerita banyak-banyak pasal MC pun, berita mereka tak laku. Tapi City, dalam setakat list transfer kali ni, mereka adalah pasukan yang paling berjaya daripada segi penjualan pemain. Iaitu mereka dapat keuntungan sebanyak 114 juta euro. Yang menarik dia, mereka jana keuntungan tu daripada pemain-pemain yang boleh kata dah tua dah, ataupun pemain yang masih muda. Yang aku boleh kata kalau mereka ni tak ada dekat kelab pun, tak ada bagi masalah dekat kelab. Contoh macam Cole Palmer, pemain Academy City, jana pendapatan sampai 41 juta euro dijual ke pasukan Chelsea. Pemain kedua, Riyad Mahrez, walaupun masih lagi berbakat, tapi waktu ni lah aku rasa waktu susah untuk jual dia, iaitu mereka jual ke pasukan Al Ahli dengan nilai 32 juta euro. Yang ketiga, mereka jual Emerick Laporte ke pasukan Al Nassr dengan harga 27 juta. Yang keempat, mereka jual Yangel Herrera ke pasukan Girona dengan nilai 5 juta euro. Yang lain-lain mereka lepaskan secara free transfer lah, macam Ike Gunohan, Cancelo secara pinjaman dekat Barca, macam tu je. Dan boleh kata not bad jugalah, aku boleh kata setakat dalam list ni, pasukan Manchester City adalah pasukan yang paling berjaya lah. Sebab mereka spend banyak, tapi mereka dapat hasil penjualan pun banyak juga. So nombor 4, pasukan aku boleh kata sangat-sangat interesting pada musim ni, iaitu pasukan Tottenham Hotspur. Spurs musim ni telah menghabiskan sebanyak 248.6 juta euro.
untuk membeli 8 pemain. Lagi-lagi pemain tu dapat dapatkan secara free transfer macam mana Solomon dapat dapatkan free. Tapi sebenarnya kalau betul-betul Spurs beli pada musim kali ini, depa beli 6 player je. Lagi 2 player tu depa kekalkan. Contoh macam Kulusevski, depa kena bayar 30 juta euro, Pedro Porro dekat pasukan Sporting dengan nilai 40 juta euro. Dan signing termahal depa adalah signing yang baru-baru jadi je dekat hujung transfer kali itu, iaitu Brennan Johnson dengan nilai 55 juta euro. Lain-lain pemain pasukan Spurs beli adalah James Maddison dengan nilai 46 juta euro. Aku boleh kata one of the best signing pada kali inilah, tapi setakat lah. Mickey Van De Ven dengan harga 40 juta euro juga. Dan goalkeeper mereka, Guglielmo Vicario dengan harga 20 juta euro je. Aku sangat-sangat tertariklah dengan performa Vicario dalam EPL. Walaupun baru je start EPL, tapi dalam 4 game pertama, Vicario ni memang tunjukkan kualiti dia lebih daripada nilai 20 juta. Dan ada juga pemain muda berbakat mereka dapatkan, iaitu Alejo Velis daripada pasukan Rosario Central dan juga Ashley Phillip daripada pasukan Blackburn. Keuntungan mereka pun tinggi juga, iaitu 112 juta euro. Yang mana hampir keseluruhan keuntungan mereka tu dapat daripada penjualan Kane ke pasukan Bayern dengan nilai 100 juta euro. Dan mereka juga jual Harry Winks ke pasukan Leicester City dengan harga 11 juta euro. Lain-lain tu semua mereka lepaskan secara free transfer je dan mereka loankan Jack Spence ke pasukan Leeds United. Okey lah, kira net spend mereka lebih kurang 130 lebih lah. Kita dah masuk top 3. Top 3 ni mereka tak main dah 200 juta. Mereka main atas 300 juta. Mereka 3 tim ni memang tak reti nak stop beli player. Tapi kita masuk nombor 3 dulu, iaitu pasukan Paris Saint-Germain. Pasukan yang terkenal dengan duit minyak daripada negara Arab. Pasukan PSG telah menghabiskan 349.5 juta euro. Kalau nak compare tadi, Spurs habiskan 248 juta euro. Lebih 100 juta perbezaan antara tempat ketiga dan juga tempat keempat. PSG telah menghabiskan jumlah tu untuk membeli 8 pemain. Selebihnya adalah free transfer lah. Mereka dapatkan Asensio free, mereka dapatkan Skriniar free. Tapi mereka habiskan untuk beli 8 pemain. Dengan pemain yang paling mahal mereka beli adalah pemain baru mereka dapatkan pada penghujung deadline transfer, iaitu Randal Kolo Muani dengan nilai 95 juta euro. Selain itu, mereka dapatkan Manuel Ugarte, Ousmane Dembele, Lucas Hernandez, Brailey Bakola pemain muda berbakat daripada Lyon, dan mereka permanenkan Hugo Ekitike. Mereka dapatkan Kang Ili daripada Mallorca. Dan last sekali, aku rasa transfer yang paling berbaloi lah, mereka dapatkan Xavi Simon dengan nilai hanya 4 juta euro sahaja. Sebab mereka ada buyout clause balik lah, sebab Xavi Simon kan bekas pemain mereka. Tapi walaupun mereka ni spend tinggi, tapi mereka ni berjana pendapatan yang paling tinggi dalam list takat lah ni, iaitu 149 juta euro. Yang kalau hampa nak tahu, penjualan tertinggi pasukan Paris Saint-Germain adalah penjualan Neymar ke pasukan Al-Hilal dengan nilai 90 juta euro. Memang cerdik lah, PSG dah lah tak mau pakai Neymar dah. Lepas tu mereka dapat dengan nilai 90 juta pula, memang mereka jual terus lah, tak cakap banyak. Lain-lain pemain mereka jual macam Abdou Diallo, Mauro Icardi, Wijnaldum, Leandro Paredes, dan ada juga mereka lepaskan secara free transfer je. Pemain yang mereka lepaskan secara free transfer tu tak lain tak bukan lah, Lionel Messi. Mereka lepaskan ke pasukan Inter Miami. So kalau nak tolak total mereka spend dengan total duit mereka dapat, dapatlah net spend mereka dalam 200 juta euro. Tinggi juga. Yang kedua adalah pasukan yang spend lebih 5 juta euro daripada pasukan PSG, iaitu pasukan daripada Arab Saudi. Pasukan yang spend paling banyak daripada negara Arab, iaitu pasukan Al-Hilal. Al-Hilal telah menghabiskan sebanyak 353.1 juta euro untuk membeli 8 pemain. Finalis ACL pada musim lepas ni, mereka memang tak mau ketinggalan lah daripada pasukan macam Al-Nas, pasukan macam Al-Ahli. Dan mereka berjaya dapatkan beberapa pelari bintang daripada Eropah. Pemain termahal mereka dapatkan adalah Neymar daripada pasukan PSG dengan nilai 90 juta euro. Pemain yang mahal juga dapat dapatkan Malcolm daripada Zenit dengan 60 juta, Ruben Neves daripada pasukan Wolf dengan nilai 55 juta euro, Alexander Mitrovic striker yang bagi impak segera dekat pasukan Al-Hilal hari itu, Serge Milinkovic-Savic, Khalidou Koulibaly. Dan mereka juga berjaya dapatkan goalkeeper hebat daripada pasukan Morocco, iaitu Yassine Bounou. Tapi hasil penjualan mereka agak mengecewakan juga, macam lagi dua kelab dekat Arab Saudi, iaitu pasukan Al-Hilal dengan pasukan Al-Nas. Tapi dia ni ada nilai sikit lah kan, Al-Ahli dengan Al-Nas dia pun tak ada penjualan langsung. Tapi Al-Hilal ni adalah boleh buat rasa-rasa 1 juta euro. So net spend dia pun mencapai 351 juta euro tau, memang tinggi gila. Tapi kita tengoklah adakah spend dia tu berbaloi pada transfer kali ni. So nombor 1, aku rasa semua dah jangka dah pasukan ni, iaitu pasukan yang suka rebut player orang lain, iaitu pasukan Chelsea. Chelsea dalam sama transfer kali ni memang another level lah. Pasukan lain main 200 juta, pasukan lain main 300 juta. PSG yang pakai duit minyak tu pun 300 juta lebih tau. Tapi Chelsea,
spend sampai 464 juta euro. Kalau nak beza dengan pasukan kedua itu pasukan Al-Hilal tadi, lebih 100 juta euro tau kalau nak beza. Dengan signing termahal mereka adalah Moises Caicedo daripada pasukan Brighton yang bernilai 116 juta euro. Signing kedua termahal mereka adalah Romeo Lavia daripada pasukan Southampton yang bernilai 62 juta euro. Lain-lain signing macam Nkunku perform dekat pre-season tapi sayanglah injek pula kan. Lain-lain macam Cole Palmer, akademi pasukan City pun mereka rembat juga. Axel Disasi dengan nilai 45 juta euro. Nicholas Jackson dengan nilai 37 juta. Ugo Chukwu, Robert Sanchez dan banyak lagi lah player. Aku malah nak sebut semua lah sebab banyak sangat. Tapi aku duk heran lah kan, City dah banyak midfield, dah banyak winger. Tapi striker lah ni daripada Jackson je tau. Tu masalah dia. Adalah macam Broya tapi tengah injured. Hang bayanglah, hang boleh brain tak? Mereka spend 464 juta euro untuk jadikan Nicholas Jackson sebagai striker tengah. Hang boleh fikir tak? Kan? Aku tak boleh fikir. Tapi walaupun spend mereka ni tinggi, mereka punya pendapatan pun memang cukup bagus. Dalam list ni, mereka adalah pasukan yang menjana paling banyak pendapatan, iaitu sebanyak 267 juta euro. Kalau nak kira net spend, mereka ni lagi rendah daripada pasukan Al-Hilal, lagi rendah lagi daripada pasukan PSG, iaitu 197.1 juta euro. Kalau apa tak faham net spend tu apa, net spend tu maksudnya kira tolak transfer dengan pendapatan dia lah sebenarnya. Aku tak tahulah macam mana Chelsea jual player, macam mana mereka ni convince pasukan lawan untuk beli player mereka. Sebab pemain-pemain mereka tak pakai, mereka jual dengan harga mahal tau. Mereka jual ke Harvard dekat Arsenal 75 juta, Mount dekat MU dengan nilai 65. Yang lain-lain tu boleh kata okey lah, macam Kovacic 30, Khalidou Koulibaly, Christian Pulisic, Edouard Mendy. Aku boleh kata pemain yang mereka jual ni memang mereka tak mau pakai dah. Tapi mereka berjaya dapatkan untung yang tinggi. Hak tu lah benar aku respect dekat Chelsea, walaupun mereka ni spend banyak dekat sama transfer kali ni. So itulah 10 pasukan yang spend paling banyak dalam sama transfer kali ni. InsyaAllah lepas ni kita akan rate transfer-transfer daripada pasukan EPL. Dan siapa-siapa yang masuk dalam video ni selepas game Arsenal dengan Manchester United, hampa boleh komen result semasa. Hampa boleh komen result pasukan Arsenal yang menang ataupun pasukan MU yang menang. So itulah video kali ni dan terima kasih sebab tengok sampai habis. Jangan lupa like, jangan lupa share, jangan lupa subscribe. Aku Salihan, Assalamualaikum.